Selamat sejahtera murid-murid tahun 2. Bertemu kita kembali untuk meneruskan sesi PDPR Pendidikan Kesenian Seni Visual. Baik, cikgu dah masuk ya unit 7 burung kenek-kenek minggu lepas. Ya, ingat lagi kita terus ke bahan, ya kita belajar bahan, alat ya dan jenis-jenis topeng. Ada 3 jenis topeng yang kita bincang minggu lepas, iaitu topeng mata, topeng muka dan topeng serkup. Ya, untuk itu sila rujuk muka surat 56 dan 57 dalam buku teks anda ya. Baik, untuk hari ini cikgu nak anda semua rujuk pada muka surat 58 dan 59. Baik, di sini ada satu contoh untuk cara melaksanakan menyiapkan topeng serkup si burung kenek. Tapi apa pun, ini kita jadikan sebagai satu cadangan, satu tunjuk ajar. Baik, cikgu memberi kamu orang kata peluang lah, peluang untuk memilih membuat satu topeng. Tak kiralah topeng mata, topeng muka ataupun topeng serkup. Baik, di sini yang contoh yang ada di sini memang sangat-sangat comel ya. Topeng serkup si burung kenek. Baik, kalau anda nak buat topeng selain daripada ini pun cikgu galakkan juga. Dan bahan-bahan yang digunakan oleh anda, cikgu harapkan adalah bahan-bahan yang bukan dibeli mahal-mahal ya. Yang tak perlu ya, kita galakkan bahan-bahan yang ada di sekeliling kita seperti bahan kita semula. Baik, boleh rujuk bahan-bahan, alat dan bahan di muka surat 59. Jadi, untuk itu cikgu hendak kongsikan pada anda satu contoh yang dibuat oleh anak murid cikgu yang sangat-sangat bersemangat nak buat, iaitu Is Ukai dari Dua Efficient ya, dari kelas cikgu sendiri. Baik, kita tonton sama-sama contohnya dan cikgu harapkan murid-murid siapkan sepanjang minggu ini dan hantarkan hasil kerja anda yang kemas dan cantik itu di Google Classroom lah ya, ataupun PM daily cikgu. Okey, baik, kita jumpa lagi.